So MBI ni di bawah Kerajaan Negeri Selangor, sebuah badan syarikat diperbadankan untuk tujuan investment. Untuk tujuan investment. Okey. So syarikat itu dapat konsesi. Untuk dapat konsesi, dikatakan bahawa syarikat itu telah meminta, orang tengah itu telah meminta jutaan ringgit daripada syarikat itu. Dan still going on until now. Untuk nak teruskan, untuk diteruskan. Tetapi pada awalnya memang terdapat unsur rasuah. Daripada untuk nak dapat konsesi syarikat tersebut, nak dapat projek tersebut, berlaku unsur rasuah. Bagaimana kena tiba-tiba dia orang boleh kantoi is? Saya tak boleh ceritalah sumber yang mengkantoikan mereka kan. Tetapi dia bermula bila cerita saya kata itu bahawa Azmin desperately nak berbincang dengan masuk balik dalam PKR. Azmin desperately bincang nak masuk balik dalam PKR. Mula-mula dulu bila dia letak Amir kat situ, dia ingatkan dia boleh kontrol Amir. Dan kami menganggap macam tu pada awalnya. But later kami realise bahawa sebenarnya Amir ni orang yang setia kepada parti. Dia salah orang dia letak. Ya, Amir kawan pada dia. Ini kawan-kawan punya cerita, tuan-tuan. Tapi kawan-kawan khianat-khianat. So bila dia khianat, Amir ambil peluang. Tak apalah, politik. So bila Amir jadi Menteri Besar Selangor, Amir ambil tindakan untuk putus hubungan politik dengan geng-geng kartel ni. Tapi hubungan persahabatan itu tetap ada. Hubungan politik itu putus. Now, tapi sebelum itu, kroninya masih ada. Kroninya telah melakukan dan telah menjalankan projek dan proses dia. Saya tengok tadi. Alright. Kroninya ini telah menjadi, siapa tuan-tuan jawatan di dalam MBI? Dia telah menjadi COO MBI sejak daripada 2014. Chief Operational Officer sejak 2014. Kalau tuan-tuan Google, tuan-tuan akan jumpa siapa COO dia. Bermula daripada S nama dia. Kemudian huruf kedua dia adalah O. Tetapi tuan-tuan tak akan kenal lah dia dalam politik. Dia orang PKR. Saya tak nafikan sebelum ini. Sebelum dia khianat dan keluar. Tetapi kita kata, dia bukan bekerja untuk diri dia. Dia bekerja untuk someone else. Siapa tuan-tuan? Azmin Ali. Now, jangan anggap saya menuduh Azmin Ali sebagai orang yang rasuah itu. Tak. Tetapi kita tahu MBI, Menteri Besar Incorporated, penggeraknya adalah Azmin Ali. So sekarang ini, saudara S ini, saya sebut dia saudara S ni, yang telah ditahan oleh polis, oleh SPRM, telah pun mendedahkan bahawa terdapat satu safe house daripada pemengaruh politik ini. Siapakah dia pemengaruh politik? Sabar. So akhirnya mereka diserbu, dan itu saya nak bagi tahu SPRM hanyalah salah satu daripada safe house mereka yang dinyatakan. Yang dinyatakan, saya rasa kemungkinan, saya hampir tersebut nama dia, Mr. S ni, dia takkan kena dakwa kerana dia dedahkan. Itu mungkin antara terma perjanjian dia. Yang dia orang betul nak kenakan adalah pemengaruh politik itu. Membawa kita kepada cerita kroni Azmin yang ditahan. Ini ditunggu-tunggu oleh 6-7 ribu orang yang menonton kita pada malam ini secara live, tuan-tuan. Okay, dia macam ni . Dia macam ni. Saya baca ni dulu. SPRM serbu rumah disyaki simpan wang rasuah ahli politik berpengaruh. Tapi sebelum itu, SPRM tahan bekas eksekutif MBI, ahli perniagaan, kes rasuah Lombong Pasir. Seorang bekas eksekutif kanan di Menteri Besar Selangor, MBI adalah antara dua individu yang ditahan SPRM 3 hari lalu. Dalam siasatan skandal rasuah berjuta-juta ringgit yang didakwa berhubung konsesi pelumbungan pasir di bawah anak syarikat cabang pelaburan negeri itu. Suspek kedua merupakan seorang ahli perniagaan. Kedua-dua suspek didakwa ada kaitan dengan seorang pemimpin pembangkang yang terkenal yang pernah mempunyai pengaruh politik di Selangor. Haha. Bekas eksekutif itu disyaki menerima rasuah jutaan ringgit daripada syarikat yang memperoleh konsesi pelumbungan pasir beberapa tahun lalu. Menurut maklumat yang SPRM kumpul setakat ini, suspek kedua iaitu ahli perniagaan telah didakwa bertindak sebagai orang tengah untuk mengutip suapan bagi pihak suspek pertama. Kan?
Ada juga pihak lain yang terlibat yang kita dah panggil semua, namun kedua-dua mereka dianggap sebagai suspek utama kami. Malaysia kini dimaklumkan seorang daripada suspek ditahriman sehingga Selasa ini, manakala seorang lagi dibebaskan atas perintah mahkamah kerana masalah kesihatan. Menurut sumber yang rapat, SPM juga telah menahan dua individu dikaitkan dengan syarikat pelumbang pasir, tetapi mereka dibebaskan setelah disoal siasat. Skandal ini didakwa bermula apabila syarikat berkenaan memohon konsesi daripada MBI 5 tahun yang lalu. Okey, 5 tahun tuan-tuan. 5 tahun yang lalu, tahun bila? 2019 pada waktu itu. Tetapi pada waktu bila tuan-tuan? Bagaimanapun rasuah itu dikatakan berterusan sejak syarikat itu memperoleh konsesi MBI. Suspek, kedua juga didakwa mendapat peratusan saham daripada syarikat pelumbungan pasir itu. Kes disiasat mengikut Seksyen 16 Akta SPRM. Setakat hari ini, SPRM telah membekukan kira-kira 15 akaun bank milik beberapa individu syarikat, termasuk yang dipercayai penyiasat digunakan untuk menyalur rasuah. Tapi 5 tahun dulu bukan amir ke? Menurut SPRM, menurut sumber, SPRM juga telah menyiasat sama ada ahli politik temugil itu mempunyai sebarang penglibatan dalam dakwaan rasuah itu. Kita akan lihat jika ada keperluan untuk merekodkan kenyataan. Setakat ini, siasatan masih diteruskan, katanya. Polis mengesahkan bahawa 2 orang ditangkap. Right. Jeng, jeng, jeng. SPM serbu rumah disyaki simpan wang rasuah ahli politik berpengaruh. SPRM menyerbu sebuah unit pangsapuri di Kuala Lumpur malam tadi yang disyaki digunakan oleh seorang ahli politik berpengaruh sebagai safe house atau tempat menyimpan wang rasuah. Menurut sumber dalam masa SPM, serbuan itu dibuat pada jam 10 malam sebagai sebahagian daripada siasatan terhadap dakwaan rasuah seorang oleh ahli politik. Lokasi pangsapuri itu didedahkan oleh seorang lagi suspek yang ditahan bagi membantu siasatan, katanya, iaitu suspek pertama tadi. Seorang suspek yang ditahan telah mendedahkan kewujudan safe house yang bertujuan menyimpan wang hasil rasuah milik seorang ahli politik yang berpengaruh. Singapore dollar, tuan-tuan, semua dalam Singapore dollar, lebih kurang 1.529 juta Singapore dollar atau kira-kira 5 juta ringgit. Wang ini bertujuan untuk kegunaan ahli politik berkenaan bagi aktiviti politiknya. Wang itu telah disita SPRM bagi siasatan lanjut. Menurut beberapa sumber, siasatan awal menunjukkan unit itu disewa seorang ahli perniagaan untuk menyimpan wang bagi ahli politik itu. Malaysia kini telah mengumumkan azam baki dan mengesahkan perkara tersebut. Difahamkan, SPM juga menyiasat ahli politik berkenaan berkaitan skandal berasuah berjuta ringgit yang tidak berhubung konsesi pelumbungan pasir di bawah anak syarikat. Semalam, SPM menahan ahli dan juga bekas eksekutif MBI. Okay. Dia cerita macam ni. Saya start macam ni. Sebuah syarikat telah diberi konsesi diberi konsesi pasir, kira-kira 5 tahun yang lepas. Tapi 5 tahun tu amis. Pada waktu itu, dia diberi konsesi sebelum, maksudnya permohonan kepada konsesi itu sebelum. Tetapi kelulusan itu pada 5 tahun lepas. Berkemungkinan besar Amir pun tak tahu kelulusan tersebut kerana dia telah melalui proses. Sebab kelulusan tu bukan pada hari kelulusan baru kita nak mohon. Kelulusan itu sebelum itu. Dan dia hanya go through, dia bila take office, dia hanya meneruskan apa diluluskan atau yang telah dibincangkan oleh menteri besar sebelumnya. Okay. Now, salah seorang yang bertanggungjawab menjadi orang tengah adalah sebelum itu, di bawah menteri besar ni, dia ada satu dipanggil MBI, Menteri Besar Incorporated. Saya ni nak bercakap, saya kena berhati-hati sikit, tuan-tuan. Dia ada dua perkara. Pertama, benda ni di bawah SPRM. Saya tak nak nampak sumber tu obvious sangat.
Yang kedua, kalau saya salah cakap, nanti ada implikasi lain. Macam mana saya nak cakap? Tapi tak apalah, saya ceritakan juga. So MBI ni di bawah Kerajaan Negeri Selangor, sebuah badan syarikat diperbadankan untuk tujuan investment. Untuk tujuan investment. Okey. So syarikat itu dapat konsesi. Untuk dapat konsesi, dikatakan bahawa syarikat itu telah meminta, orang tengah itu telah meminta jutaan ringgit daripada syarikat itu. Dan still going on until now untuk nak teruskan, untuk diteruskan. Tetapi pada awalnya memang terdapat unsur rasuah daripada untuk nak dapat konsesi syarikat tersebut, nak dapat projek tersebut, berlaku unsur rasuah. Bagaimana kena tiba-tiba dia orang boleh kantoi is? Saya tak boleh ceritalah sumber yang mengkantoikan mereka kan. Tetapi dia bermula bila cerita saya kata itu bahawa Azmin desperately nak berbincang dengan masuk balik dalam PKR. Azmin desperately bincang nak masuk balik dalam PKR. Mula-mula dulu bila dia letak Amir kat situ, dia ingatkan dia boleh kontrol Amir. Dan kami pun anggap macam tu pada awalnya. But later kami realise bahawa sebenarnya Amir ni orang yang setia kepada parti. Dia salah orang dia letak. Ya, Amir kawan pada dia. Ini kawan-kawan punya cerita, tuan-tuan. Tapi kawan-kawan khianat-khianat. So bila dia khianat, Amir ambil peluang. Tak apalah, politik. So bila Amir jadi Menteri Besar Selangor, Amir ambil tindakan untuk putus hubungan politik dengan geng-geng kartel ni. Tapi hubungan persahabatan itu tetap ada. Hubungan politik itu putus. Now, tapi sebelum itu, kroninya masih ada. Kroninya telah melakukan dan telah menjalankan projek dan proses dia. Saya tengok tadi. Alright. Kroninya ini telah menjadi, siapa tuan-tuan jawatan di dalam MBI? Dia telah menjadi COO MBI sejak daripada 2014. Chief Operational Officer sejak 2014. Kalau tuan-tuan Google, tuan-tuan akan jumpa siapa COO dia. Bermula daripada S nama dia. Kemudian huruf kedua dia adalah O. Tetapi tuan-tuan tak akan kenal lah dia dalam politik. Dia orang PKR. Saya tak nafikan sebelum ini. Sebelum dia khianat dan keluar. Tetapi kita kata, dia bukan bekerja untuk diri dia. Dia bekerja untuk someone else. Siapa tuan-tuan? Azmin Ali. Now, jangan anggap saya menuduh Azmin Ali sebagai orang yang rasuah itu. Tak. Tetapi kita tahu MBI, Menteri Besar Incorporated, pemajunya, sorry, penggeraknya adalah Azmin Ali. So sekarang ini, saudara S ini, saya sebut dia saudara S ni, yang telah ditahan oleh polis, oleh SPRM, telah pun mendedahkan bahawa terdapat satu safe house daripada pemengaruh politik ini. Siapakah dia pemengaruh politik? Sabar. So akhirnya mereka diserbu, dan itu saya nak bagi tahu SPRM, hanyalah salah satu daripada safe house mereka yang dinyatakan. Yang dinyatakan, saya rasa kemungkinan, saya hampir tersebut nama dia, Mr. S ni, dia takkan kena dakwa kerana didedahkan. Itu mungkin antara terma perjanjian dia. Yang dia orang betul nak kenakan adalah pemengaruh politik itu. Siapa tuan-tuan? Tidak lain, tidak bukan. Dia ada dua je. Kalau bukan Azmin Ali, dia ada Hilman. Tapi Hilman ni tak ada kaitan dengan MBI. So ini kemungkinan besar, ini adalah Azmin Ali. Bukan kemungkinan besar, kemungkinan besar adalah berkaitan dengan Azmin Ali. Tetapi dia akan didedahkan tidak lama lagi bila ada penahanan. Cuma isunya dia bukan isu. Okey, bukan, adakah duit itu datang daripada daripada pasir itu? Bukan itu. Macam mana nak kaitkan duit yang dijumpai jutaan ringgit itu, duit itu milik orang itu? Kerana sekarang ini liciknya dia orang ni buat kerja, tuan-tuan. Geng-geng kartel ni buat kerja. Ahli perniagaan tu punya kondo tu ahli perniagaan tu punya. Okay. Kondo tu ahli perniagaan tu punya. Di bawah ahli perniagaan, dijumpai duit di dalam rumah itu. Macam mana mereka nak buktikan bahawa orang inilah, kan, Azmin Ali ke siapa ke, yang tuan punya duit itu? Tuan punya duit itu. Satu kaedah ialah dia kena pastikan bahawa mamat ni akan sentiasa masuk lah. Dia masuk ke dalam tu, masuk ke dalam tu, keluar, masuk, keluar, masuk, keluar, masuk. Itu yang pertama. Tetapi dia bukan bodoh. Kadang-kadang dia hantar orang. Dan saya tahu salah seorang katil Azmin Ali dan Zuraidah Kamarudin dahulu pun,
jenis yang macam tu nak jumpa, dulu nak cerita dia nak jumpa Zuraida kena bayar, ada tol. Nak jumpa Zuraida tu ada tol, tuan-tuan, yang mengetol Mamat ni. Saya tak nak sebut nama dia lah, sebab saya tak boleh nak buktikan dia ambil duit itu, tapi saya tahu perkara itu berlaku kerana pegawai yang kerja dengan dia sendiri cerita. Tapi pegawai itu tak ikut dia lompat, tak khianat macam dia. Nak jumpa ni puluhan ribu kena ada dahulu, puluhan ribu, ratusan ribu nak jumpa menteri, tuan-tuan, ratusan ribu nak jumpa menteri. Kan, dengan saya tak ada, tak ada tol. Kan, kita kalau benda buat benda yang baik, benda yang elok, berapa kita nak tol-tol ni? Kan, tamak, ketamakan. So tak kabur lagi, tak kabur lagi, tuan-tuan. Cuma persoalan besar macam mana nak kaitkan, macam mana nak kaitkan apa orang kata, di antara duit itu kepada Azmin Ali itu. Dan kenapa, kenapa tu saya tahulah kenapa kroni dia ni pecah lubang, kenapa kroni dia ni pecah lubang, tuan-tuan. Kan, saya tunjuk sikit je gambar kroni dia ni. Tuan-tuan, tak payahlah, saya tak payah tunjuk lah, kan. Tak payahlah. Tuan-tuan cari sendiri, tuan-tuan cari sendiri. Gambar kroni, apa, siapa kroni, COO, bekas COO MBI. Dia bekerja daripada 2014. Lepas tu dia rasanya dia tak ada lah ke, masih lagi tak ada, I don't think so. 5 juta tu dijumpai, yang itu yang dijumpai ada lagi, dan itulah dana dia. Jadi orang tanya, mana dia dapat dana banyak sangat tu, Is? There you go. Dia orang bukan main simpan dalam akaun, tuan-tuan. Dia orang semua main cash. Dia belajar daripada siapa yang terbaik? Mahdi, ya. Kan, dia belajar daripada Mahdi. Mahdi ni dia sendiri tak buat, tapi dia akan bagi kroni dia buat. Saya juga pernah dedahkan dahulu, kan, cuma isu ni tak dibawa, tak dibawa pada masa, tak tahulah tak diteruskan ke apa, kerana minta maaf lah kontraktor tu. Ada satu kontraktor pernah datang kepada saya, dia dedahkan apa yang Azmin lakukan. Okay, dia pernah dedahkan apa yang Azmin lakukan, dia bagi dokumen-dokumen pada saya. Dan dia ceritakan sendiri pada saya, Azmin call dia minta cash. Dengan masa tu Azmin propose, masa dia menteri besar kan, dia setuju untuk jadi, untuk bagi kontrak kepada Mamat ni. Saya masih contact dengan Mamat ni, untuk bagi projek kepada Mamat ni. Bukan projek, dia bagi satu tanah 100 hektar dekat Sepang untuk dia buat development. Masa tu dia contractor kelas A lah, duit banyak lah, dia pun projek banyak masa tu. Dia cerita, Azmin minta duit, mula-mula dia minta cash, lepas tu dia minta cash. Dia minta, masa dia dekat Mekah tengah buat umrah, masa tu pun dia call lagi, dia minta berjuta-juta ringgit, yang dengan dia sahaja 2 juta. Dengan partner dia, kalau tersilap saya, berapa? 4 juta ke 5 juta ringgit. Juta, tuan-tuan. Dia terpaksa pergi minta staff dia keluarkan duit daripada bank, bagi secara cash. Dan dia orang ni minta cash, tapi ada juga yang transfer pada account. Account mana? Masalahnya account dia ni, dia buat macam ni teknik dia. Ada satu syarikat yang memang milik MBI, anak syarikat agensi, contohnya ABC Sdn Bhd lah contoh. Memang kita tahu syarikat tu anak syarikat MBI. Apa geng Azmin ni buat? Dia buat satu syarikat, nama dia ABC Enterprise. Nama sama, ABC Sdn Bhd milik MBI, ABC Enterprise milik someone else. Dan Azmin tak letak nama dia, dia letak nama kroni dia. Dia letak nama kroni dia, seorang mamat ni, saya lupa nama dia, AMK, Angkatan Muda Keadilan pada waktu itu. Jadi kontraktor ni deal dengan AMK ni, deal, duit transfer dalam company tu, so Azmin tak kena. Tapi kita tahu Azmin minta. Saya tanya dia, macam mana kau tahu Azmin minta? Awak tahu Azmin minta? Dah saya jumpa dia, saya siap bagi cash. Ada yang saya bagi cash, ada yang saya bank in. Tapi projek dapat? Tak dapat. Dia berhutang jutaan ringgit. Kontraktor Melayu, tuan-tuan, bukan Cina, ni kontraktor Melayu. Dia berhutang jutaan ringgit. Partner dia berhutang jutaan ringgit. Yelah, nak dapat duit cash juta, bukan ni company tu ada. Adalah, bukanlah dia boleh ambil. So, dia kena buat pinjaman, dia kena cash out.
Akhirnya sampai sekarang dia kena jual rumah. Sebelum masa itulah dia kena jual rumah, dia kena jual kereta, company dia tutup, apa pun tak ada. Itu saya kata pengajarannya, jangan rasuah. Saya kata tak macam mana Is, kita nak projek tu ya, tapi jangan rasuah lah. Kan tapi mungkin dia, alhamdulillah dia dah okey, dia pun dah buat bisnes. Eh, minta maaf bang, saya bukan nak marah bang, saya cerita je apa yang berlaku. Saya minta maaf lah, tapi itu apa yang berlaku. So akhirnya geng okey, dia orang kata pada masa itu. Now tuan-tuan faham tak kenapa saya pada waktu itu antara yang menentang Azmin? Takkanlah kami nak cerita semua sikap mereka dan juga kartel-kartel ni. Bagi kami sudah melampau. Mereka bermewah-mewah. Saya ingat lagi seluar kakis, baju fit, ada bag dekat sini. Kemudian rambut belah tepi. Itu memang imej kartel lah pada waktu itu. Masa pemilihan parti lawan Rafizi, kami ni satu sen pun apa tak ada. Dia orang mewah tuan-tuan, mewah, mewah betul. Kemah saya buat sendiri, guna duit sendiri, spend duit sendiri. Tim sebelah lawan yang geng kartel, geng Azmin tu dapat duit mewah dengan makanan dan sebagainya. Biar alhamdulillah lah, walaupun kalah pada waktu itu, kita kalah bermaruah. Dan geng-geng ini semua belah, bergamus daripada parti. Alhamdulillah, itu reform internal yang kami buat. Itu reform internal yang kami buat. Jelas tuan-tuan, jelas. Jelas. Hari ini saya buka cerita ini sebab dokumen tu saya pernah dedahkan tahun bila masa saya buat live 2021 kan. Benda tu kita dah hantar, dah pergi kepada Amir, dah pergi kepada SPRM dan sebagainya. Tapi sebab saya kata mereka ni licik, licik. Tapi hari ini, hari ini kita kata kelicikan itu telah terungkai, terbongkar. Betul saya kata ada usaha mereka nak balik ke dalam PKR. Bincang, runding. Ini sebab dia tuan-tuan. Pi mampus lah dengan korang. Pi mampus. Pengkhianat akan dikhianati. Inilah dia yang bersama dengan PAS sekarang ini. Adakah orang PAS cakap tuan-tuan? Oh, dia tidak bersalah lagi. Ha, yelah, tak bersalah lagi. Tak apalah. Kita tengok. Saya kata, satu kata, saya kata dikaitkan dengan Azmin rumah itu. Cuma sekarang ini nak dibuktikan. Adakah duit itu boleh dikaitkan dengan Azmin? Itu satu challenge. Kroni ini adalah kroni Azmin. Itu saya boleh sahkan. Yang itu memang saya boleh sahkan. Kalau tuan-tuan rajin sikit cari TikTok, tuan-tuan jumpa benda ni. Siapa? Saya tak nak cakap lah. Kan? So dia sudah kecut. SPRM ni kalau dia buat kerja, dia bukan dia punya siasatan tu lain macam tuan-tuan, psikologi dia. Ha, kita yang tak mengaku pun, kita tak tahu pun, kita boleh kata kita tahu. Sebenarnya SPRM dah tahu dah suspek tu, cuma dia nak pastikan. Ha, kalau tak macam mana dia boleh tertangkap Mamat ni? Kalau tak macam mana dia boleh tertangkap Mamat ini? Okay tuan-tuan, alright, itu daripada saya. Hashtag Sayang PMX, hashtag Sayang PMX. Kita nak lawan korupsi sekarang ni. Alhamdulillah geng-geng kartel ni semua dah terkeluar. Kita jalan kerja kita, kita laksanakan kerja kita, kita pasti kita tangkap mereka, kita bawa mereka ke apa orang kata, muka pengadilan. Okay. Kita bawa mereka ke muka pengadilan. Alright, terima kasih tuan-tuan. Dan saya akhiri, saya kata ada satu jawatan tu telah ada, tapi saya tolak jawatan tersebut kerana saya beranggapan bahawa bagilah ke orang lain. Kita pun tak tahu nasib kita lepas ni macam mana. Hashtag Sayang PMX, kita lawan kartel. Selamat malam daripada saya. Kita jumpa lagi. Yang penting, lawan.